الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya Muhammad Rashid bin Hasnun, Timbalan Speaker Dewan Rakyat Parlimen Malaysia, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin pada seluruh warga Parlimen serta rakyat Malaysia keseluruhannya. Saya ingin mendoakan agar negara kita mendapat keberkatan yang berlebihan daripada Allah Subhanahu Wa Taala.